Hang dia kata jangan masuk. Aku tak bagi hang masuk. Hang kaya aku baca apa? 2-3 hari ni. Memang pelan ni, suara memang pelan tu yang saya tak mai ganggu. Saya tak mai kata apa sebab memang pelan. 2-3 hari ni memang baca Quran pun saya tak mai kan sebab memang tak bunyi bising. Tapi tadi bunyi kuat lagi balik. Tu yang saya terpaksa mai. Minta jasa baik Pak Chong. Waktu asak saja. Waktu lain tak apa. Kan saya tak pernah ganggu. Insya-Allah. Hang tak boleh main bising sana lah dekat surau. Tambah hang masuk dah lah. Hukum mana salah hang tahu tak? Hang tahu tak? Mengganggu gugat. Surau ni hang masuk dah lah yang salah. Masuk juga. Aku dah kata apa? Hang tambah hang ni mengandalkan lah. Hati pula aku. Okey, sekarang ni aku pun tak berhati lah. Aku akan buat report polis lah. Sebab aku dah rujuk pejabat kamu dan pejabat polis. Kat polisi. Kalau hang mahu macam tu lah. Hang tak boleh main duk teropor masuk dalam. Buka tak boleh. Saya tak buka. Saya penangkan suara. Hang tutup. Tak boleh. Hang minta kebenaran kalau dah diluluskan orang boleh masuk dalam. Tidak aku nak jadi bila. Saya mai 12 kali saya cakap elok, saya kata minta jasa baik boleh tak? 12 kali saya datang. Okey, sekarang ni kalau tak berhati kita report lah. Aku terpaksa buat report. Aku mai 2 kali aku dah tunggu hang. Kali ni aku boleh ambil. Tak, sebab masa tu memang pelan. Tak ada bunyi. Tak bunyi ganggu. Mana boleh tak? Tak ganggu lah. Aku sendiri mai buka hang. 2 hari yang lepas-lepas. 2 hari aku mai buka. Tanya abang. Memang tak bunyi. Memang tak ganggu tu sebab saya tak mai kacau. Saya tak main kacau. Saya bukan berbuat gila. Saya main tak tahuan nak main-main sorong macam tu. Memang tak dengar.